Air jaga abah elok-elok sebab kita dah tak ada mak. Kita kena jaga abah sebab itulah satu-satunya abah yang kita ada. Apa susah nak lepaskan adik sendiri ni? Susah, memang susah. Bila dah bersama tu, semua benda akan bersama-sama. Muhammad Al-Mu'is bin Baharin, aku nikahkan, aku kahwinkan, akan dikau akan Nur Farah Alia binti Muzakir yang telah berwakil wali bapanya kepada aku dengan izinnya, dengan mas kahwinnya RM22.50 tunai. Aku terima nikahnya Nur Farah Alia binti Muzakir dengan mas kahwinnya RM22.50 tunai. I'll make it last, I'll take my time and make it last. Lepas ni tanggungjawab semua atas Muizah. Dia sebagai ketua rumah tangga dan jaga dia elok-elok, jaga Alia elok-elok. Whatever it takes, I'll make it last. I'll make it last, I'll make it last. Whatever it takes, I'll make it last. And though the future's coming fast. Untuk Alia, jagalah rumah tangga tu elok. Macam apa, jaga Muiz tu elok. Okey, lepas ni Alia jangan tinggal sembahyang, kerja elok-elok. Jangan sampai macam apa, abaikan tanggungjawab tu, masak semua. Sebenarnya kahwin ni bukan mudah orang cakap. Tapi bila dah orang cakap apa, sampai jodohnya, dia akan terbuka sendiri lah. Dan jangan sampai benda tu jadi rumit, discuss sama-sama kalau ada apa-apa masalah. Alia, kalau dapat anak nanti, 5 lah. 3 perempuan, 2 lelaki lah macam adik-adik kita. Selang-selang sendiri, lelaki perempuan, lelaki perempuan, lelaki perempuan. Everybody seems to think that all good things come to an end. Kepada Alia, jadi isteri yang soleh, jadi ibu yang baik, jadi kakak yang baik. Jangan nakal-nakal, pada Muiz, jaga Alia elok-elok. Kita sayang Alia. And you are mine for now and always, and always know that I love you. So I'll make it last, make it last. I'll take my time and make it last. And as the present becomes the past. Saya rasa sedihlah sebab arwah mak tak ada. Kalau dia ada masa-masa macam ni, mungkin dia happy lah saya tengok muka dia. Tapi dah tak ada macam ni. Things come to an end, but I won't fall for that, oh no. Forever you will be my friend, and no one else can. So I'll make it last, I'll make it last. I'll take my time and make it last. Untuk suami Alia, Muhammad Al-Mu'iz, saya harap awak boleh jadi, boleh bimbing, boleh bimbing saya ke sampai ke syurga. Saya tahu saya degil, tapi saya akan berubah untuk masa depan kita.
Whatever it takes, I'll make it last. And though the future's coming fast, I'll fight it off to make this last.